Abang ni balik Malaysia dulu ke pergi terus ke Aokigahara? Sebenarnya saya daripada Vietnam, saya beli tiket terus ke Jepun, tapi dia transit ke KL. So saya kena pergi KL dulu. Dari KL baru saya pergi ke Aokigahara. So kalau siapa-siapa yang ada masa tu sebelum saya ke KL, di KLA, datanglah kita bergambar ramai-ramai buat kenang-kenangan. Jumpa di KLA, kita bergambar ramai-ramai. Korang dengar tak? Dengar tak tu? Feedback juga tu. Feedback. Hantar dia lah. Sabar, tunggu aku sampai di sana. Okay? Jangan tunjuk perangai kat sini. Okay, lagi 5 minit sebelum saya tamatkan live ini. Korang nak tengok ke bunyi apa tadi tu? Okey, ada lagi 4 minit sebelum saya tamatkan live ini. Saya tak nak layan lah. Okey, biarkan. Saya bersorangan saja di Pak Mal malam ni. Okay. Bunyi lagi. Okey, saya mengambil tindakan untuk tidak mempedulikan feedback tadi. Hantar dia lah. Okey. Okey, jom kita tengok. Malamku igau, keluarlah kau. Hidupku sasau, keluarlah kau. Keluarlah kau.
Sini tak ada kucing tak ada kucing, tak ada apa. Tak apalah. Saya anggap seperti angin lalu. Angin bayu membawa diriku, sepintas lalu ku terkenangkanmu. Memori silam menyesak malam, kenangan bersama. Aku kau pergi jauh dari diri ini. Okay gang, rasanya lagi 2 minit saya akan tamatkan live sesi soal jawab persediaan ke Oki Gahara. Okay, keluarlah kalau ada sangat. Saya nak mengucapkan dana masih dibuka untuk sesiapa yang sudi memberi sumbangan. Untuk pengetahuan sekali lagi, sumbangan mencecah sebanyak 5,200 plus. Okay. Dan kos saya sudah kira, dan ke sana memerlukan lebih daripada jumlah tersebut. Saya akan menggunakan Phuket sendiri Dan dana masih dibuka, dan sesiapa yang sudi memberi sumbangan silakan, ada masa 18 hari lagi Dan saya nak mengucapkan terima kasih kepada yang memberi sumbangan, yang menyokong, yang terus bersama-sama Solo Ambush untuk mencecaki kawasan-kawasan yang seram. Dan paling latest ini adalah ke hutan Oki Gahara. Okay. Diharap doakan keselamatan saya di sana. Doakan keselamatan saya di sana. Semoga kita memperolehi sesuatu yang berlainan. Sesuatu yang amat lain, amat baru, dan sama-sama kita tengok, sama-sama kita melihat. Dan saya harap dengan sokongan, dengan doa, dan dengan apa sahaja, saya masih menganggap you all is sebahagian daripada part of Solo Ambush journey. Okay? Kita sama-sama tengok. Walaupun saya pergi seorang, kita sama-sama tengok. Macam biasa saya kata, saya membawa nama Malaysia bukan bawa nama saya. Saya membawa nama Solo Ambush from Malaysia ke Jepun, Oki Gahara. Kita tengok macam mana feedback. Sudi ke tak sudi ke, itu tak tepi dulu. Kita tengok. Tadi pun dia dah warning dah whatever. So dengan ini saya mengucapkan selamat Hari Raya Aidiladha kepada semua umat Islam, dan selamat bercuti dan selamat bercuti kepada yang sedang bercuti seminggu di Malaysia. Dan saya sebenarnya berada di Vietnam. Saya bekerja di sini Okay. Yang tanya macam-macam tu nantilah saya jawab Yang nak tahu lebih tu kena face to face. Itu saja. Dan saya rasa seronok ada interaksi kita, interaksi dua hala, saya dan anda. Kita dapat berkomunikasi, kita dapat kenal sesama sendiri. Okay. Diharap diharap eksplorasi penjejakan aktiviti ini bukan sekadar menjadi hobi, tetapi menjadi satu cabang ilmu untuk kita explore dan kita kaji, dan kita lihat daripada hasil kajian itu apa yang boleh kita buat. Okay? Itu adalah yang paling penting. Okey, itu saja. Jumpa lagi. Assalamualaikum.